Hi, welcome to my channel. Welcome to Is channel. Is and the gang. Jangan lupa subscribe, komen, like dan tekanlah butang loceng tu. Tekan tu tak perlukan duit pun. Ya, betul lah tu. Itu macam memaksa je. Saya selaku Sarjan Albuana Eko. Sarjan Albuana Sesat Sarjan Albuana. Kirul, hantar join. Aku nak turun dah ni Kirul. Kirul join. Kirul. Kira dah turun. Oh, dah turun dah? Oh, ya ke? Kawasan. Oh, nampaknya kita turun agak lambat di situ. Semestinya ada orang di bawah ini. Bagaimanakah kita ingin melepasinya? Marilah kita saksikan. Macam bodoh je. Baik lah punya trademark tu. Oh, kelihatannya tiada orang. Kok bos ni menjadi hak milik kekal. Is and the gang. Itulah, aku WhatsApp. Lain kali reply. Ada phone tapi tak nak guna. Ya okey lah tu nama. Is and the gang. Is mana? Is punya Is and the gang tu hang punya ni. Hang punya YouTube channel. Oh, tiga dia sama. Kan? Besar sangat Dengan pula kehebatan ni. kawan-kawan saya ni. Dengan kehebatan kawan-kawan saya ni, saya mengundur diri lah mencari barang. Macam nak naik weh? Macam nak naik? Sebab kawan-kawan saya semua ni hebat-hebat belakang. Saya bertadi gila 3 game saya dengan mereka ni tak diperlukan pun. Sedihnya. Saya cuma bayang. Bukan. Macam lagu dah. Bayang di dalam. Tak lagu pula. Jiwaku. Bersebelahan. Lagi salah. Betul lah tu. Betul lah. I need a helmet. Penyanyi rockers tu kan. Penyanyi rockers dia. Tu Tahu boy. apa nama? Budak baru nak up. Oh, BBNU. Alhamdulillah. Hai Bahar. Itu semua geng-geng BBNU tu. Baru nak. Baru nak on. Ada orang lah. Aduh. Mana ni teman-teman? Dia punya performance. I got supplies. Crossbow? Uish.
Akan nak buat konten guna crossbow, menangis kita. Ya, kami dari East Gaming ingin membuat konten menggunakan crossbow. Tak ada vegan lah. Wow. What the baik hati. What the baik hati ya. What the baik hati from the bot? What dia bagi apa kat kau? Bukan bot lah, siut dia. Weh, kira dia panggil hang bot. Kira. Oh. Vegan, tak apalah. Bicaramu, sentuhanmu kasih. Come on geng. Kenapa diam geng? Tak tahu nak cakap apa dulu. Tadi ni Apa tak dah? ada cerita Apa menarik. dah? Siapa nak berbaik hati dengan aku? Menuju puncak. Saya memang baik. Saya always baik. Saya lah. Guys, don't forget to subscribe my channel. Makan. Cakap. Hmm. Apa aja? Why you eating with talking? You know, talking and eating in the same time is not good for your health. Because you will get that. You know, So guys, when that crispy sangkut dekat tengkuk, you will that. Over sangat hang pun. Okay, kita buat besi lah. don't forget my Don't forget what to my stream. You are not streaming. YouTuber. You my YouTuber. Pun boleh. Oh my God. YouTuber in person. Welcome to my channel lah. YouTube. Oh my Marked a English. location. Oh my English. Marked a vehicle. Biasalah kita ni pun orang putih ciplak juga. Macam mana pun. Ni. Water dengan air dapat beza. Hai, apa hal? Ya, oh English barat. Oh my god. You just overslept just night. That's why you Night. apa-apa je lah. Aku Apa kena sakit hubung? lah. You You know tak nak hubung-hubung yet. You know pajama Syah agak punter deh. Yeah. Pada masa agak unta there was the answer from Shah to his only like Ustazah. Where's his family on pada masyar? Oh my god. Aduh, ya Allah, ya Tuhan. Kenapa nak untuk tu hidup di pada masyar sahaja? Wow. Turun. Nampaknya saya dapat panggilan. Saya mendapat panggilan daripada 0102 je. Pajak. Oh, tu ada orang tembak. Alah, bot tu. Pejam mata je. Ya. Ini menampakkan yang kita bakal menjadi warga negara Malaysia yang sangatlah cerdik. Tempat statik nak menyokok. Appraiser. Nak. Sama siapa?
Sniper. Tak nak. Sniper bah. Lain kali bagi tahu Kim, Abel Kim, boleh? Kim. Aku boom kau je lagi yang. Dia kata lah, itu. kalau sniper, suppressor. Dia kata suppressor je. Snipernya tak keluar. Sniper tu dia tengah makan. Buruk macam tu. Sambil mengunyah dia cakap. Itulah dia. Aduh, Zul, ambil hang punya barang. Oh my Goja god. Barang aku. dengan MK. I'm coming for the groza. Berlari berkejaran seindah bunga di taman. Atau ada MK kan tu. Sama. Nak groza je. I'm out. Need ammo. Punya main. Oh, maang anjing, maang kalian. Atas ada orang anjing mati terus. Jangan selalu. Itulah. Skop 8 dah ambil belum? Tak ambil kan? Kira ambil ke? Oh, Iqbal. Masuk. Masuk. Lari. Lagi kat sini. Apa? Okay, thank you. Yang kedua, keempat. Tak mahu. Aku dah. Mana kereta? Siapa? Ada kat depan. Coming. Run. Pemain tu. Tengok apa Syah. Kamu main dulu aku makan. Okay. Kita Okey. makan. Oh tidak. Kawan aku telah mati. Mana dia? Oh tidak. Aku lempang kat kau, Kang. Tidak. Dan Aku nak M4. Mana M4? Tak ada M4 Itu ke? four. Tak nak M4. Aku mau. Kau nak pakai. Saya pakai je lah. Saya pegang bom je. Nampak konten pakai bom je. Wow. Thank you. Tapi dia tak bom-bom pun. Mana? Nama beritahu aku nama. Tak, dah jumpa dah. Okay. Oh. Kan boleh nak kurang. Mana nak pergi baju? Dia pun berdua je. Tu acah-acah macam ramai. Ada kena sita dengan aku dah. Ada kena setidai dah tadi. Halah. Terkejut aku pun. Jom. Suka datang dah ada. Halo. Friend itu macam ni. Forget like. Don't forget like and share. Because I'm dead. Diorang panggil playground je tu depan. Jangan tu. Kita pergilah. Tak boleh biarlah. Oh, maang anjing kau. Pun datang. Kan dah kena mati dah. Allah Akbar. Ke mana Dol dia panggil? Dia panggil. Tapi Syah tembak tadi kelakar. Lupa. Mana? Somewhere around here.
Masya. Ni baku di pala. Apa dia? Ni tembak langit. Hello. Ya, Dia ya, tembak ya, langit. dengar. Apa? Yang tembak apa? Macam mana? Tak. Apa mana? Nampak lah. Mana? Dia somewhere here lah. Or maybe dia pas skip right here. Kalau dekat sini ada lah. Oh, dah coming. It's a bot. It's a bot, motherfucker. Info! Oh, finally! Saya rasa mic saya ni ada something wrong lah. Asal? Kena off mic dulu, baru on balik, baru boleh bersuara. So, dalam Tu bukannya hang. Itu bukan mic hang. Tu PUBG. Pelanggan game. Tu PUBG yang problem tu. mic PUBG. Yelah mic PUBG yang problem. Ada sebenarnya saya, aku lag. Tengok kena press. Tu tak boleh berhenti cakap. Boleh berhenti cakap. Kau kena press lagi. Kena press. Ajak Tambah aku tak press tu. Ha, nampak push tu tak ke tu? Dia nak biasa tapi kalau dia kejap kena off balik kat lagi. dalam semua. Oh balik. Aku hang ni. Tadi kita kena Mana press. je ni? Kejap. Oh mang. Cepat. Guys, Oh tinggal seorang. Ya tu saya. Lempatkanlah channel, lempatkan ke channel, percaya. Tinggal 4 orang saja lagi. Oh. Salah dia buka mana? Hei. Aku cakap buka krincas tu ah. Esok yang muka balik lah. Tu ah. Ha? Oh, tak dia bukan Kalau Bukan- yang dia sekali ada okey lah. oh ya. Yeah. Kereta masih hidup. Eh, 85 ada drop tu. Jom hang bawa. Caca, come on Caca. Oh, kau bawah pula dah. Boleh. Ni, tembak. Nyawa aku satu. Ya, hilo.
Saya aku pergi nyuruh. Sampai depan mata kau skop. Dia knock tadi kan, so ada kawan-kawan lagi ya. Dan jom. Ni. Sekejap, Mat. Dah kenapa, dik? Astagfirullahaladzim. Ada MK je. Ah, Mau. ni tempat tadi kita langgar orang tu. Tak ada extend, tak ada apa. Ada tu Yasna, ada Yasna betul. Oh, sedap aku looting. Tinggal lagi 2 orang je. Ni bot lah ni, bukan eh? Oh, Mana dia bawa barang banyak? kan. Dengan vest level 3 helmet level 3 nya. Withdraw again. So ada orang lah depan ni. Aish. Ni firasat aku kat depan ni. Ayolah rincas. Marked a location. Marked a location. Where are you guys? Another 2 people je. Tak jumpa M2 online. Oh, cari tempat lain. Mana mereka ni ya? Haiku. Takkan mereka ni menyuruh kau. Tengok dia orang mati dalam zone.
Alhamdulillah. Saya berani ya. Syah ada flare kan? Tembak, Oh, tembak. tembak je. Tembak kat Sini bawah. Okay. Ha, boleh lah. Sini. Ha. Mana dia orang ni? Ha? Oh ya tu. Lol, nak cari dua orang ni pun. M249 please, M249. Please give me M249. Groza AWM, my god. Dah dapat aku punya M249 ni. Siapa boleh bom? Bukan saya. Bukan Ika, bukan aku. Ha, ada. Ha, dorang dah sampai lah. Ya, depa jenis ni. Aku depa jenis ni. Orang dalam ni, dalam rumah. Where are you? Hey guys. Damai yuk. Where are you guys Banyak je menyorok? skop 8. Supplies. Apa ni, nyorok ni? Kedudukan dia tak jauh. Dia dekat je. Tadi, aku dengar. Ada orang makan pil ke? Ada. Sebelah ini ada orang Mati satu. makan pil. Lagi sekong. Oh my god. Ekspektasi aku betul lah. Membani api tadi. Ui, sikit lagi ui. Mana yang ni? Kat aku.
Amin. Dia mati zone, dia mati zone, dia mati zone, dia mati zone. Tahu mana. Die. Ya. Baru balik api. Ni padu lah kita. 30 minit gila aku ni. Video. Memang kalah lah. 46 lawan 100.